Hai, assalamualaikum. Kami daripada kumpulan 10. Waktu tutorial Rabu uh, 3.4. Ah, uh, ini membentangkan teori pengajaran dan pembelajaran iaitu teori motivasi dan teori social constructivism. Berikut merupakan ahli-ahli kumpulan saya, iaitu saya sendiri Nur Izzah Jahiza binti Ismail, Nurul Iman binti Asmadi dan Siti Maryam binti Ibrahim. Baiklah saya akan mulakan dengan uh, bahagian pengenalan terlebih dahulu. Jadi dalam proses pengajaran dan pembelajaran iaitu PDP, teori pendidikan memainkan peranan yang sangat penting sebagai asas untuk merancang, melaksanakan dan menilai keberkesanan PDP. Jadi teori-teori ini membantu guru untuk memahami bagaimana murid berfikir dan bagaimana mereka belajar. Uh, dan mungkin apakah pendekatan yang terbaik untuk memastikan pembelajaran berlaku secara uh, bermakna dan efektif contoh teori yang boleh digunakan dalam PDP ialah teori behaviorisma sosial konstruktivisma kognitivisma andragogi motivasi dan lain-lain tetapi pada hari ini kumpulan kami akan memfokuskan dua uh, teori iaitu teori sosial konstruktivisma dan teori motivasi jadi guru dapat memilih strategi ataupun keedah yang sesuai berdasarkan tahap perkembangan murid. Jadi oleh itu, penguasaan teori penguasaan teori pendidikan bukan sahaja memantapkan profesionalisme guru tetapi memastikan LPDP lebih berkesan dan berpusatkan kepada murid. Iaitu ya, satu aspek yang sangat menitik berat uh, dalam uh, KAK 21 Okey, baik. Untuk teori yang pertama iaitu teori motivasi. Jadi apakah itu teori motivasi? Teori motivasi ini merupakan konsep dalam bidang psikologi yang menjelaskan sebab dan dorongan di sebalik tingkah laku manusia. Dan motivasi merujuk kepada kuasa dalaman atau keluaran yang mendorong seseorang untuk bertindak, berusaha dan mencapai sesuatu matlamat. Jadi dalam konteks pendidikan, motivasi ini sangat pentinglah untuk murid-murid kerana ia akan mempengaruhi minat, komitmen serta pencapaian ekonomi seseorang murid. Dan seterusnya, teori motivasi ini juga disokong ataupun ada beberapa sarjana yang mengemukakan tentang teori ini menurut pendapat mereka sendiri. Contohnya Maslow, Herzberg, David, Vroom dan B.F. Skinner. Dia telah mengemukakan pelbagai teori bagi menerangkan bagaimana motivasi ini terbentuk dan faktor yang mempengaruhi uh, mempengaruhi uh, kelakuan seseorang itu. Okey, untuk teori motivasi, motivasi ni terbahagi kepada dua iaitu motivasi intrinsik dan motivasi ekstrinsik. Apakah perbezaan bagi dua-dua motivasi ini? Okey, untuk motivasi yang pertama itu intrinsik, ia merupakan dorongan yang datang dari dalam diri seseorang pelajar ataupun individu dan dilakukan kerana minat keseronokan atau kepuasan peribadi. Contoh, murid belajar kerana suka akan sesuatu mata pelajaran. Contoh dia suka matematik. Jadi dia belajar tu sebab dia memang suka kira-kira. Dan contoh lagi satu adalah seseorang tu membaca buku kerana minat bukan kerana dipaksa. Dan kelebihan bagi uh, motivasi intrinsik ini adalah uh, dia berkekalan dan stabil, meningkatkan kreativiti dan pembelajaran yang mendalam dan uh, menimbulkan uh, satu semangat dalam diri iaitu self determination. Yang kedua adalah motivasi extrinsic. Extrinsic ni bermaksud luaran. Jadi dorongan yang datang daripada faktor luar seperti ganjaran, hukuman, pujian ataupun persaingan akan menyebabkan seseorang murid itu uh, lebih uh, suka untuk membuat sesuatu aktiviti ataupun kerja yang uh, ditugaskan lah. Contohnya belajar untuk mendapatkan markah yang tinggi, menyiapkan kerja rumah supaya tidak dihukum. Dan kelebihan untuk motivasi ini adalah berkesan untuk tugasan jangka masa yang pendek ataupun rutin. Dan kelemahannya pula adalah tak kekal lama dan boleh hilang jika uh, diabaikan. Teori motivasi mengikut tokoh yang pertama itu Abraham Maslow 1943 sehingga 1970 menyatakan bahawa manusia bermotivasi oleh susunan keperluan dari uh, peringkat yang paling asas ke paling tinggi dan keperluan yang lebih tinggi ini akan muncul selepas keperluan yang rendah ni dipenuhi maksudnya sesuatu itu akan dijalankan mengikut uh, tata tingkat dia lah jadi ini adalah uh, gambar rajah tata tingkat yang uh, dikeluarkan oleh Abraham Maslow iaitu yang paling bawah adalah kebutuhan fisiologi, uh, yang kedua rasa aman, yang ketiga kasih sayang, yang keempat penghargaan dan yang kelima adalah aktualisasi diri. Bagi Herzberg pula 1966 uh, motivasi ini akan muncul sekiranya seseorang itu menunjukkan kepuasan ataupun ketidakpuasan dalam melakukan suatu kerja dan aktiviti disebabkan oleh set faktor-faktor yang tertentu. Contoh faktor adalah faktor hygiene iaitu kondisi kerja seperti aspek gaji, polisi dan keselamatan. Jadi ketiadaan aspek-aspek ini akan menyebabkan ketidakpuasan hati tetapi kehadiran sahaja tidak akan menghasilkan kepuasan yang tinggi. Faktor yang kedua adalah faktor motivator, iaitu meliputi pencapaian, pengiktirafan tanggungjawab, peluang aa, untuk berkembang, dan ini akan menghasilkan kepuasan dan motivasi intrinsik, iaitu motivasi dalam diri seseorang. Kemudian untuk tokoh yang ketiga iaitu David McClelland yang mengaitkan teori motivasi ini dengan teori of needs iaitu uh, individu mempunyai mempunyai tiga keperluan yang dominan dalam uh, kehidupannya uh, yang membentuk motivasi yang pertama adalah achievement yang kedua adalah power dan yang ketiga adalah affiliation dan boleh dilihat kat situ ada singkatan bagi setiap uh, aspek itu achievement adalah keinginan mencapai standard Uh, cabaran dan maklum balas. Power ialah keinginan ataupun uh, keinginan mempengaruhi ataupun menyelaraskan orang lain. Yang ketiga, affiliation adalah keinginan hubungan dan penerimaan sosial. Seterusnya untuk tokoh B.F. Skinner, uh, ini agak berbeza dengan tokoh-tokoh lain kerana B.F. Skinner menyatakan bahawa teori motivasi ini uh, sangat berkait rapat dengan aliran behaviorisme yang mana ia mempercayai bahawa tingkah laku seseorang murid itu boleh dibentuk melalui peneguhan iaitu reinforcement dan juga uh, hukuman iaitu punishment. Uh, skiena menekankan juga bahawa tingkah laku yang diberi ganjaran akan berulang iaitu motivasi yang timbul dalam seseorang itu disebabkan adanya ganjaran manakala tingkah laku yang tidak diberi ganjaran atau dikenakan hukuman akan berkurang Baiklah, ini adalah model eksperimen yang digunakan oleh Skinner iaitu beliau meletakkan seekor tikus di dalam kotak dan jika tikus ini ingin mendapatkan makanan, dia perlu menekan kan menekan pedal untuk makanan terkeluar. keluar. Jadi perbuatan menekan butang itu untuk memperoleh makanan itu akan disebut sebagai pelaziman operan. pembelajaran melalui cara ini disebut pembelajaran melalui pelaziman. Eksperimen ini menunjukkan bahawa satu gerak balas hanya akan berulang jika wujudnya ganjaran iaitu motivasi untuk melakukanlah uh, contohnya biji-biji makanan dalam eksperimen tersebut sebagai ganjaran sekiranya ganjaran dihentikan uh, gerak balas itu pun akan terhapus juga. Seterusnya kita masih lagi dalam uh, pendapat tokoh PF Skinner iaitu peneguhan pula dibahagi kepada dua iaitu peneguhan positif dan peneguhan negatif. Peneguhan positif ni ialah memberikan suatu ganjaran setelah uh, perlakuan itu ditunjukkan. Contoh uh, yang boleh diberikan adalah uh, pujian. Okay, jadi kat sini kita dapat tengoklah uh, kalau pelajar tu kemukakan soalan dengan baik, guru memuji jadi pelajar itu akan kemukakan lebih banyak soalan yang baik pada masa akan datang dan kelas-kelas seterusnya. Itu menunjukkan motivasi yang timbul dalam diri murid. Bagi peneguhan negatif pula adalah peneguhan di mana Uh, rangsangan serta-merta yang tidak selesa atau menyakitkan yang memberikan uh, yang diberikan selepas sesuatu tingkah laku itu ditunjukkan. Contoh murid dalam kelas uh, tak menyiapkan kerja sekolah uh, tepat pada waktunya. Jadi murid uh, guru ni uh, menegur pelajar tersebut dan kemudian pada masa hadapan, dia tidak akan lagi mengulangi kesilapan tersebut kerana telah ditegur. Itu juga merupakan salah satu peneguhan negatif. Okey, kita pergi pula kepada kepentingan teori motivasi. Kepentingan yang pertama adalah membantu memahami punca tingkah laku manusia di mana ianya menjelaskan bagaimana ataupun mengapa seseorang bertindak, berusaha ataupun berubah apabila kita dengan memahami dorongan dalaman iaitu motivasi intrinsic dan juga dorongan luaran iaitu motivasi extrinsic kita secara tidak langsung dapat meramal bagaimana individu itu membuat keputusan dan bertindak dalam situasi tertentu Kepentingan yang, yang seterusnya pula adalah menyokong peningkatan prestasi dan produktiviti. Dalam konteks pendidikan ataupun organisasi, teori ini membantu mengenal pasti faktor yang meningkatkan komitmen dan semangat bekerja ataupun belajar. Contohnya teori uh, Maslow di mana teori ini menekankan keperluan asas perlu dipenuhi dahulu sebelum prestasi optimum dapat dicapai. Maksudnya contoh uh, kita ambil macam um, seseorang tu, seseorang uh, murid uh, perlu mengetahui asas sesuatu uh, pelajaran sebelum kita dapat uh, mencapai prestasi optimum yang kita nak. Kepentingan yang ketiga pula adalah menggalakkan perkembangan potensi individu. Teori ini, teori seperti self-determination, uh, teori SDT dan teori pencapaian itu achievement motivation menerangkan bagaimana autonomi, kompetensi dan hubungan sosial mendorong individu mencapai potensi yang maksimum. Ini membantu dalam merangka intervensi perkembangan diri. Okey. Kepentingan yang seterusnya pula adalah menjadi asas kepada reka bentuk pengajaran dan pembelajaran. Dalam pedagogi, teori motivasi dapat membantu guru untuk memahami keperluan murid, merancang aktiviti yang merangsang minat, meningkatkan penglibatan serta mengurangkan sikap pasif ataupun bosan. Di mana uh, guru, uh, setelah menggunakan teori motivasi ini, guru dapat tahu macam mana perkembangan murid ataupun pensiasi murid uh, yang menunjukkan murid ini pasif ataupun aktif. Jadi apabila uh, guru dapat mengenal pasti guru dapat mengaplikasikanlah macam mana cara untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh pelajar ini jadi secara tidak langsung dapat membantu guru memahami keperluan uh, murid merancang aktiviti dan sebagainya kepentingan yang kedua pula adalah menjadi kerangka rujukan untuk menyelesaikan masalah sosial teori motivasi ini dapat digunakan untuk memahami masalah seperti keciciran sekolah stres pekerjaan ketidakpuasan kerja dan juga kurangnya disiplin. Memak melalui pemahaman motivasi, strategi penyelesaian boleh dirancang dengan lebih tepat. Maknanya dekat sini, contoh dekat uh, tempat kerja. Kita boleh gunakan ataupun aplikasikan teori motivasi ini uh, kepada pekerja-pekerja. Jadi kita dapat tahu uh, pekerja itu dia buat, dia dapat uh, mengatasi masalah. Macam mana mereka mengatasi masalah, dapat mengatasi masalah ataupun tidak, mempunyai masalah ataupun tidak dari segi disiplin dan sebagainya. Jadi apabila kita uh, menggunakan diary ini kita, dan kita tahu apa masalah-masalah pekerja, kita juga mampulah mengatasi masalah ketidakpuasan kerja. Okey, yang yang uh, kepentingan yang terakhir adalah meningkatkan kesejahteraan dan kepuasan. Apabila keperluan motivasi dipenuhi, individu cenderung berasa lebih puas, bermotivasi dan juga sejahtera. Ini penting dalam konteks pendidikan, tempat kerja maupun kehidupan peribadi seseorang. Itu sahaja daripada saya, saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Saya Siti Mariam binti Ibrahim. Saya akan menerangkan tentang cara mengaplikasikan kedua-dua teori ini dalam pengajaran dan pembelajaran menurut tokoh. Baik, untuk teori uh, yang pertama iaitu teori motivasi, cara mengaplikasikan teori motivasi menurut Maslow iaitu sediakan bilik darjah yang selesa dan selamat. Yang kedua, wujudkan aktiviti kolaboratif untuk memenuhi keperluan sosial. Sosial siapa? Sosial pelajar. Yang ketiga memberi peluang pengiktirafan untuk meningkatkan keyakinan diri. Pengiktirafan macam mana? Dalam kelas kita beri pengiktiraf, kita beri uh, penghargaan kepada pelajar yang uh, dapat menjawab soalan sebagai contoh untuk uh, meningkatkan lagi keyakinan diri mereka. Yang seterusnya ialah tugasan kreatif untuk capai potensi diri. Jadi maknanya uh, melalui teori motivasi ni uh, Maslow menegaskan bahawa tugas kreatif perlu diberi kepada tugasan perlu diberikan kepada pelajar dan pelajar itu perlu menyediakan um, ataupun menyelesaikan tugasan tersebut secara kreatif. Menurut Hasbert pula yang pertama um. guru itu sendiri hendaklah memastikan peraturan jadual dan juga suasana pembelajaran haruslah jelas. Yang kedua, guru juga uh, perlu memberi pujian dan juga penghargaan kepada pelajar yang cemerlang dan uh, uh, guru juga beri, memberikan peluang kepimpinan kepada murid. Maksudnya guru memberi peluang kepada uh, pelajar dalam kelas untuk memimpin Aa, dalam kelas tersebut supaya dapat meningkatkan lagi keyakinan diri mereka dan yang terakhir aa, tugasan bermakna yang memberi peluang untuk pelajar berkembang. Seterusnya, menurut David McLellan pula, tugasan sederhana mencabar untuk pelajar bermotivasi pencapaian. Maksudnya, guru perlu memberikan tugasan yang sederhana mencabar untuk murid supaya dapat uh, memberi motivasi dalam pencapaian murid. Yang kedua, gunakan kerja kumpulan untuk memenuhi keperluan pergaulan. Uh, David McLellan ni, dia lebih uh, menumpukan ataupun uh, menitikberatkan kerja berkumpulan untuk sama-sama uh, uh, untuk meningkatkan lagi uh, keyakinan diri dan juga untuk meningkatkan uh, skill ataupun komunikasi yang baik. Yang terakhir adalah sediakan peluang menjadi ketua kumpulan ataupun fasilitator. Guru tu sendiri perlu aa, memberi peluang kepada aa, salah seorang pelajar ataupun memberi peluang kepada semua pelajar dalam kelas untuk memimpin aa, kumpulan mereka supaya mereka aa, seperti tadilah lebih berkeyakinan dan juga lebih aa, merasakan diri mereka layak untuk memimpin. Seterusnya masih lagi aa, cara mengaplikasikan teori motivasi menurut Vroom pula yang pertama iaitu pastikan murid yakin boleh berjaya. Maksudnya kita sebagai guru ni kita perlu aa, memberi keyakinan yang teguh. Kita perlu yakin kepada murid-murid kita bahawa mereka boleh berjaya. Ah ha, macam tu. Yang kedua ialah penilaian yang adil supaya usaha berkait dengan ganjaran. Maksudnya dalam kelas tu kita sebagai guru kita perlu uh, sama rata je, adil je. Contohnya kalau kita bagi soalan ataupun atau tugasan soalan tu mestilah selaras saja semua orang. Jadi uh, penilaian boleh dibuat uh, dengan adil lah. Aa. Yang ketiga, beri ganjaran bermakna seperti pujian ataupun markah Seperti yang saya kata tadi, aa, setiap aa, tugasan ataupun aa, apa, latihan yang aa, pelajar buat aa, Kita perlu aa, susuli dengan pujian aa, dan juga kita perlu beri markah yang adil lah kepada mereka Maksudnya yang mana layak dapat markah tinggi, aa, kita bagi Yang mana masih lagi aa, kurang berkurang kurang uh, penilaian atau pemarkah mereka masih kurang kita bantu lagi supaya markah mereka boleh jadi tinggi dan mereka pun uh, uh, lebih fahamlah dalam kelas. Seterusnya, menurut BF Skinner pula yang pertama gunakan peneguhan positif seperti pujian dan juga token. Sama juga seperti tadi BF Skinner juga berpendapat bahawa untuk aa, mengaplikasikan teori motivasi dalam pengajaran dan juga pembelajaran aa, pada abad ini Iaitu ya, ya, kena gunakan peneguhan positif seperti pujian dan juga token Contohnya, seperti tadi juga Kalau uh, pelajar tu dapat jawab soalan dengan baik Kalau pelajar tu aktif dalam kelas Suka bantu guru, suka bantu rakan Kita sebagai uh, guru, kita perlu memberi pujian Atas segala uh, perbuatan yang baik yang mereka lakukan yang kedua, kurangkan hukuman gunakan peneguhan negatif secara minimum. Kurangkan hukuman maksudnya, setiap kali pelajar buat salah, kita tidak, kita sebagai guru, kita janganlah uh, terus menghukum. Uh, kita perlu gunakan peneguhan uh, negatif tu secara minimum lah. Contohnya, kalau pelajar ada buat salah, kita tak boleh terus menghukum. Kita kena tanya dulu dan juga kita sepatutnya kena bimbing mereka untuk uh, mengurangkan kesalahan yang mereka buat di lain hari. Dan yang ketiga, puji tingkah laku spesifik dan se secara segera. Maksudnya kalau um, pelajar tu dia salin dia salin nota ke dalam kelas atau atau sebagainya, kita sebagai guru kita kena puji. Kita kena puji perbuatan um, uh, mereka lah. Ha, contohnya kita puji lah. Uh, bagusnya kamu uh, apa salin salin nota dalam kelas saya. Jadi rakan-rakan yang lain bolehlah tiru. Uh, tiru uh, contoh ataupun amalan yang uh, pelajar tu buat. Ya oh, lah. Baiklah, untuk uh, teori seterusnya, itu teori sosial konstruktivisme. Uh, tokoh utama ataupun pelopornya adalah Lev Vygotsky asal daripada Orsha Rusia dan pendidikannya uh, di Moscow State University. Jadi apakah itu teori sosial konstruktivisme? Social constructivism ni uh, menurut a uh, Lev Vygotsky adalah satu teori yang menekankan bahawa ilmu pengetahuan diminda berdasarkan kepada interaksi sosial, alat budaya dan aktiviti yang membentuk pembinaan dan pembelajaran individu. Dalam teori ini, pengetahuan ataupun pemahaman yang tidak dibina secara individu semata-mata, tetapi terbentuk melalui perbincangan, bimbingan dan aktiviti bersama orang lain jadi okay, jadi kalau kita dapat lihat di sini ada dua rajah yang menunjukkan ZPD ataupun zone proximal development dan juga scaffolding. Okey, jadi uh, kalau rajah ni menyatakan bahawa seseorang itu mempunyai satu tahap yang di mana mereka boleh melakukan sesuatu perkara dengan sendiri tanpa bimbingan orang lain. Tetapi bila mencapai uh, zone proximal development ni, dia memerlukan uh, bantuan ataupun pembimbingan orang lain iaitu scaffolding uh, yang membantu mereka uh, untuk menyiapkan ataupun menyempurnakan sesuatu tegasan dan uh, seterusnya di peringkat yang lebih tinggi adalah peringkat yang beyond my reach iaitu uh, tak boleh melakukan uh, perkara tersebut. Maksudnya dia tak ada upaya untuk membuat uh, sesuatu perkara tersebut. Baik, jadi untuk keseluruhannya ZPD ini merupakan satu kemampuan untuk melakukan sesuatu dengan bantuan orang dewasa ataupun gurulah dalam uh, PDP. Dalam konteks pembelajaran, pelajar dan guru hendaklah bekerjasama untuk meningkatkan pelajaran tersebut dan membolehkan kanak-kanak itu melakukan kerja tersebut sendiri. Dan uh, perkara ini uh, sangat berkait rapat dengan pembelajaran secara kooperatif iaitu uh, guru akan membahagikan. Uh, murid kepada kumpulan, bekerja dalam kumpulan uh, secara terbimbing maksudnya guru sebagai facilitator uh, membetulkan ataupun menegur murid-murid uh, dalam uh, sesuatu aktiviti uh, bagi mencapai matlamat uh, suatu pembelajaran dan actual development level ni merujuk kepada semua aktiviti yang dipersembahkan oleh kanak-kanak sendiri tanpa bantuan orang lain. Okey kita pergi pula kepada kepentingan Teori Sosial Konstruktivisme Kepentingan yang pertama adalah mengiktiraf peranan interaksi sosial dalam pembelajaran Di mana teori ini menegaskan bahawa pembelajaran tidak berlaku secara individu semata-mata Tetapi terbentuk melalui dialog, kolaborasi dan juga perkongsian idea Contohnya, murid belajar lebih mendalam apabila mereka berbincang, berhujah dan juga menyelesaikan masalah. Murid juga mampu mengumpul banyak maklumat uh, apabila mereka uh, bersama-sama berhujah uh, dan mencari maklumat. Okay. Yang kedua pula adalah menggalakkan pembelajaran kolaboratif. Teori ini membuktikan bahawa pembelajaran berkesan berlaku melalui kerja perkumpulan, diskusi dan juga aktiviti kooperatif. Murid saling membantu, membina makna dan juga menjelaskan idea sesama mereka. Okay, kepentingan yang ketiga pula adalah menekankan kepentingan bimbingan melalui ZPD iaitu yang kita tahu Zone of Proximal Development. ZPD membantu guru merancang pengajaran yang sesuai dengan tahap perkembangan murid di mana ianya tak terlalu susah dan juga tak terlalu mudah. Dengan bimbingan pula iaitu scaffolding, murid mampu mencapai tahap yang lebih tinggi. Seterusnya, uh, teori sosial konstruktivisme juga mampu meningkatkan kemahiran sosial dan komunikatif Di mana melalui interaksi, murid belajar kemahiran seperti uh, rundingan makna, bertanya soalan, berhujah secara akademik dan mendengar secara aktif Jadi kemahiran ini penting untuk perkembangan sosial dan akademik pelajar Pelajar juga dapat berkembang dengan baik dan juga dapat uh, terlibat sama dalam uh, pembelajaran dan kepentingannya terakhir pula adalah teori ini mampu memupuk kemahiran abad ke-21 iaitu dari segi kolaborasi, pemikiran kritis dan juga komunikasi. Pendekatan ini secara semula jadi menyokong kemahiran yang diperlukan dalam pendidikan moden ataupun yang diperlukan oleh pelajar pada zaman kini iaitu belajar melalui penyelesaian masalah Uh, mempunyai dialog yang bermakna, um, melakukan perkongsian idea dan juga melakukan kerja secara berkumpulan. Jadi, hal-hal um, ini mampu memupuk kemahiran abad ke-21. Jadi, itu sahaja daripada saya. Saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Seterusnya, cara mengaplikasikan teori konstruktivisme menurut Lev Vygotsky. Okay. Yang pertama rancang aktiviti berdasarkan ZPD. Seperti yang kawan pembentang saya dah terangkan tadi aa, berkaitan ZPD, jadi kita sebagai seorang guru, kita perlulah rancang aa, dan struktur sebaik-baiknya aktiviti aa, berdasarkan ZPD murid Uh, yang kedua berikan scaffolding seperti petunjuk dan contoh. Yang ketiga galakkan pembelajaran kolaboratif melalui perbincangan. Perbincangan macam mana? Perbincangan dalam kumpulan boleh, perbincangan uh, one to one uh, guru dan juga pelajar pun boleh. Dan yang ke yang terakhir iaitu kurangkan. Bimbingan apabila murid semakin mahir. Maksudnya, kalau kita dah nampak seorang murid tu, dia dah semakin mahir, semakin mahir, kita sebagai guru, kita kena kurangkan bimbingan. Ha, kita kena bagi mereka explore sendiri. Ha, mereka tunjukkan sendiri apa yang mereka faham dan sebagainya. Jadi secara keseluruhannya teori motivasi dan teori konstruktivisme ni mempunyai persamaan bahawa semua teori menekankan keperluan mewujudkan persekitaran pembelajaran yang menyokong, selamat dan berpusatkan murid. Dan kesemua teori ni aa, dia menegaskanlah bahawa pembelajaran akan berlaku dengan lebih berkesanlah apabila murid ni berasa aa, terbimbing, dibimbing dan juga yakin Adanya peluang untuk mereka uh, terus uh, belajar dan juga berjaya pada masa hadapan. Baik saya rasa itu saja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.